Jadi saya senang okay. nak tukar okey. Sekarang ni tajuk redox eh redox dah set. Sepatan carbon walaupun tahun lepas keluar-keluar-keluar tapi tahun ni saya rasa keluar lagi. Sama ada keluar dalam seorang struktur ataupun isi sukati dia dia nak keluarkan. Kerana ada elemen aplikasi dalam ni. Okey jadi kalau kita lihat awak jangan risau dengan sepatan carbon. Yang penting fahamkan mekanisma dia. Baik. Okay. Okey yang pertama, apakah dia punya, okey Alkana, Alkana ni, apa nama dia, Alkana ni? Alkana ni adalah homolog. Jadi, kalau soalan tu tanya homolog, awak jangan cakap Itana. Itana tu nama. okey contohnya kan, saya bagi C2H4. Apa homolog dia? Alkina. Ah. Al C2H4, Alkina. Okay tak, tak boleh awak kata Itina, itu nama. Boleh eh? Okey, kemudian kumpulan ke berfungsi dia apa dia? Ikatan tunggal di antara atom karbon dengan atom karbon C to C. Okey, yang alkena apa? Ikatan ganda dua okey di antara karbon dengan karbon. Okey, lepas tu alkohol apa? Alkohol. Okey, yaitu hidroksil. Ada K eh? Hidroksil. Okey, karboksilik. Karbok. Ada K. Karboksil. Okey, ester apa? Karboksilat. Boleh eh? Okey. Kemudian tu kita lihat, okey, takat lebur takat uh, takat lebur MP dengan dia punya ni, takat lebur. Takat lebur dah rendah tak? Lah? Rendah. Kenapa rendah? Ha, kenapa rendah? Kerana terdapat daya tarikan Van der Waals yang lemah di antara molekul. Sedikit haba yang diperlukan untuk mengatasi daya tarikan ini. Sebab tu dia wujud sebagai cecair atau gas dalam suhu bilik. Tiga poin. Boleh eh? Ha, ini ni semua dia berit ni. Okey, solubility larut tak dalam air. Okey, okay, tidak larut, larut dalam air. Dalam tapi larut dalam pelarut organik. Kenapa eh? Kerana dia adalah sebatian covalent. Yeah. Okey, kemudian kita lihat pula alkins. Takkan lebur takkan didih dia rendah tak? Lah? Rendah. rendah juga. Kenapa? Terdapat daya tarikan bandar luar. Sama juga. Okey, solubility larut tak dalam air tak larut dalam air tak larut dalam air tapi larut dalam pelarut organik okey alkohol okey larut tak dalam air? air larut dalam air eh larut dalam air dalam apa, -apa, apa juga dia punya proportion dia okey karbosilik asid larut tak dalam air? air larut dalam air dan mengayun mengayun dia berapa separuh ke sepenuhnya separuh separuh bukan separuh separuh ataupun sebahagian ...di dalam air untuk menghasilkan ion... ...hidrogen. Hidrogen. Boleh? boleh? Jadi, ni asid lemah lah. Okey, kemudian tu... ...untuk ester, larut tak dalam air? Tak. Tak larut, eh? Tak larut. Dan apakah dia punya obvious bau dia? Bau wow. yang wangi, yang sedap... Ha, ...yang fruity, buah-buahan pun boleh. Okey, jelas tak? Ha, dah simple je sini. Okey, sekarang ni kita tengok alkana. Untuk Alkana disebabkan oleh single bond yang ikatan tunggal, dia sangat stabil. So, tindak balas kimia yang ada hanya dua je. Okey, yang pertama pembakaran. Okey, pembakaran hasilkan apa kelas? CO2 dengan H2O. Okey, kita imbangkan karbon, kita imbangkan hidrogen, letak 3. 2 kali 2, 4. 4 campur 3, 7. Oat number, nombor ganjil. Nombor apa? Tujuh dua. Hilangkan yang mana? Ya. Harap semua dengan dua. Jadi empat. Jadi enam. Boleh? Jelas eh? Okey. Penukar ganti ni tahu tak macam mana substitution ni? Kena ada apa? Ya. Kena ada atra ungu. Okey. Katalah eh. Kelas. Negeri sembilan ni soalan. Dahsyat tau. Okey. Raja uh, satu menunjukkan sejenis uh, larut uh, bahan uh, sebacian, apa covalent yang digunakan dalam ni. Kau bagi kau si si gila babi kau tak nak jumpa ni. <laughs> tapi dalam ikat dia ada ikat tertunggal tapi kat sini ada ada dua tau. Double bond. Okey, jika sebatian ini mengalami okey, penghidro apa penghalogenan. bukan penghalogenan. Penukar ganti. Eh sorry. Ni mana boleh penukar ganti? Peng, penghalogenan. Berapakah bromine yang boleh masuk dalam dia? Berapa boleh masuk? Dua ke empat? Empat boleh masuk. Empat lah pasal bila ni buka, buka, BR, BR. Ni buka, buka, BR, BR. Itu kalau ganda dua. Kau kena faham tu. Beza dia ganda dua dengan penukar ganti. Penukar ganti tidak begitu. Penukar ganti, dia hanya ada single bond. So bila singapore ni apa berlaku dengan kehadiran UV ray satu bromin pergi tempat hidrogen dan hidrogen ni tukar tempat dengan bromin tu namanya penukar ganti kau kena fahamkan tu. So bila saya tuliskan ni okay, saya tak perlu hafal. Saya saya nampak ni, ha, obvious saya nampak ni. 6. Bila 6 dia penuh dah. C2H2N campur 2 betul? So, otomatik saya akan tulis C2H5Br campur HBr. Dan ini ada ultra ungu. Boleh? Jelas eh? Okey, kemudian tu kita tengok alkena. Okey, alkena memang banyak. Kenapa? Double bond between carbon to carbon. Tapi double bond ni, kau jangan risau. Double bond ni kalau kita lukis lah. Dia macam ni kan? Lukis kan? Ataupun kita lukiskan dia macam ni. Okey. Campurkan dengan XY. Ingat eh. Kalau dalam perperiksaan. HH ni semua kena letak. So apa berlaku? Masuklah. Dia buka saja. Masuklah X. Masuklah Y. Ha, nah, yang lain stay macam biasa. Inilah dia penambahan. Boleh? Dan untuk penambahan ini. Ada berapa? Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Okey, antara yang kelima-lima ni ada satu yang kita boleh gunakan untuk membezakan al alkin, alkana dengan alkina. Penghalo. Ya, penghalogenan dengan dengan mana? Pengoksidaan ini ini ini, pengoksidaan. Okey, yang ini ini dengan last kali ni. Apa ni ini ini ni? Ah, yang ini eh saya tuliskan ini dengan yang ini. Kenapa tak boleh? Sebab H2 tak ada warna. HBR tak ada warna. H2O tak ada warna. Itu sebab dia. Kau kena faham. Okay. Jadi kelas, kalau kat sini, kan, Tak payah cerita banyak. Bayangkan kat sini, ada empat kan? Ada tak double bond dalam ni? Ada kan? So, C2, H4, Cl2. Masuk je. Dan, apa warna klorin? Yellow, kuning. Sekarang ada tak klorin tu? Ada tapi dah masuk. Betul? Maksudnya dah tak ada klorin tu. So apa pematian dia? Kuning menjadi tak berwarna. Simple dia. Dan dia ada satu produk ke dua produk? Satu saja. Sebab CL2 tu dah ditambahkan. Masuk. Ah, ha, kalau tukar ganti, ini bromin perang. Sekarang HBR ini bukan warna perang. Dia tak berwarna. Ini pun sama. Tak berwarna. Okay. That's why kita punya pemacan ialah perang bertukar tak berwarna. Okay. Kat sini. Ada tak perubahan warna? Tak ada. C2H6. Tapi ingat. Ada condition. Okay. Dalam kinabalas alkina ada dua reaction yang ada syarat. Condition. Iaitu penghidrogenan iaitu 180 darjah Celsius nikel ataupun platinum. Ini yang mak majerin tu. Okey. Okay. HBR. HBR ada warna tak? Tak ada. Masukkan saja C2H5BR. Okey, C2H4 campur H2O. Ada warna tak H2O? Ha, mana ada kan? Okey, C2 tapi ingat HOH. Jadi C2H4 campur 1,5 OH. Ini alkohol. Kau, kamu kena ingat. Dek kerana inilah revolusi tercipta alkohol kita boleh hasilkan propanol, butanol, pentanol, heksanol dulu etanol je kita boleh buat melalui penapaian tapi bila kita ada petroleum kan kita ada pentin, heksin, dekin macam-macam nol kita boleh buat kita react je tapi ingat dia bukan tambah air gitu bodoh je tau dia kena ada 300 darjah celsius 60 atm apa dia punya asid ke asid fosforik H3PO4 okey dan yang keempat boleh tak kita gunakan untuk membezakan alk alkana alkena boleh okey dan di sini akan ada dua OH masuk betul satu produk juga so kita akan dapat C2H4 masuk OH OH dua kat situ boleh Settle sudah. Okey, kemudian kita tengok pula apa ni tindak balas pempempolimeran, penambahan. Pena, ingat, pem, polimeran ni ada dua. Kalau saya masuk tajuk polimer. Satu penambahan, satu kondensasi. Okey, yang ada by product, hasil sampingan. Yang kondensasi ke penambahan? Kondensasi. Yang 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 ni tak ada, tak ada hasil sampingan. Dia hasilkan polimer je. Iaitu kita masukkan C2H4. Eh, sama je? Tak sama. Apa yang beza sebelum dengan selepas? Okay, sorry. Sebenarnya dia kena pakai petak. Eh, saya pakai bulat. Salah ni. Okay. Apa beza sebelum dengan selepas? Ya, tak, yeah, tak ada double bond. Tapi jangan lupa, tanda N ni. Selesai sudah Alkina. Okay, saya nak tanya. Kita hafal ke kita faham? Faham. Um. Okay, dan okay, kita lihat kepada Alkohol. Alkohol ini combustion. Combustion lagi sekali. CO2 campur H2O. Okey, hati-hati. Karbon 2. Okey, hidrogen 6 eh. Kita letak 3, 6. Jadi 2 kali 2, 4 campur 3, 7. Nak letak 72? Nanti ada O kat sini, betul? Jadi kita letak 3 kali 2, 6. 6 campur 1, 7. Hati-hati eh. Sebab kita, ini bukan... Uh, alkohol ni bukan hidrokarbon. Dia ada unsur lain, oksigen. Okay. Jadi, ini dehydration. Apa nama? Bukan penyingkiran, eh. Sorry. Namanya adalah... Saya tulis apa? Pen dihidratan. Tak ada G, eh. Pen. Okay. So, kita guna apa, eh? Boleh tak guna, kita tarik air itu? Tak boleh. Kita kena pakai agent penghidrat apa uh, agen pengering apa ejen pengering kita seramik yang ada aluminium oxide tu kan okey so kita akan dapat okey c2h4 campur h2o boleh okey kemudian tu oh, ada lagi pengoksidaan ya ingat cuka yang ada dekat dekat rumah awak itu asalnya arak etanol kenapa berlaku proses pengoksidaan tapi pengoksidaan tak sama dengan alkina alkina double bond jadi yeah. single bond. Untuk carboxylic acid apa dia punya rumus dia? Dua hidrogen keluar, satu oksigen masuk. Okey, saya lukiskan. Satu, dua. Okey, H, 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 OH. O, H. Dua hidrogen keluar. Hidrogen mana yang keluar? Okey, awak detect yang O, H ni. H ini, H ini. H lain jangan kacau. Okey. Jadi awak keluarkan. Okey. Ada tak kita kacau kita kacau karbon? Tak kacau. Okey, kita tengok eh. Tadi mabuk kan? Mabuk tak etanol ni? Tapi bila saja kita keluarkan ini H H H O H. Satu O masuk. Okey, persoalannya. Kenapa nak kena masukkan O? Kenapa nak kena masukkan O? Siapa tahu? Mesti ada sebab. Kenapa O kena masuk? Oi. Ni satu. Ni dua. Karbon boleh ke buat ikatan kovalen dua? Tak boleh. That's why. Bila kita masukkan. Okay. Ya. Yeah. Bila kita masukkan. Maka. Cukuplah empat. Kebetulan oksigen ni 2, 6. Memang cantik. Memang nak kena pakai 2. Okey, lepas tu jangan lupa. Yang H tu apa dia buat? Dia ikat dengan 1 O lagi. Betul? That's why sini kena letak 2. 1 O masuk. 1 O ikat hidrogen yang telah dikeluarkan. Okey. Ini apa namanya? Carboxyl. Betul? So namanya di sini etanol. Sekarang boleh lagi tak etanol? Dia dah jadi etanol. Kita letak perkataan resit. Pasal mungkin dia busuk kan? Ini eh, macam babi je. Itulah cerita dia. Eh? Okey, boleh? Boleh eh? Oi, oi, oi. Eh? Jelas tak? Okey, jadi Awak kena tengok eh. Kalau kata kita ada C4, H9, OH. Campur dengan O bracket. Okay. Apa kita kena buat? Kita kurangkan dulu hidrogen ni. 9 tolak 2 berapa? 7. Okay. Boleh tak C4? Dah tak boleh. C3. Bawa C2 ke belakang. Ingat. Kita ada satu O yang masuk dengan OH. Betul? Okay. Lepas tu H2O. Okay. Apa beza ini dengan ini? Okey, karbon sama. Hidrogen sama tak? Dah tak sama. Kita dah keluarkan O, betul? Okey. Hidrogen oksigen sama tak? Tak sama juga. Etanol satu O, tapi untuk alkohol dua O. Kerana ini saja sifat dia berubah. Dari benda yang mabuk jadi benda yang masam. Kerana apa? Bila saja propanoid, oh ini bukan propa eh. Ingat hati, hati ni apa? Butanoid. butanoid. Asid butanoid ini mengayun dalam air. Ini dia mengayun dalam air. Dia akan jadi C3H7COO- campur H+. Ah ha, inilah sebab kita letak asid hidrogen terasil. Ethanol ada tak asidkan H+. That's why dia kita tak panggil dia asid. Okay. Jelas kat sini? Okay. Jadi, uh, ha, saya buat sini H2, 3. Betul? Jadi C. Saya tarik keluar C, O, OH campur H2O. Boleh? Okay. Penampayan alkohol. Carbon 6, hydrogen 12, oksigen 6. Kita kena buat apa? Ethanol dengan CO2 ni dua ni dua okey etanol ni adakah 100% kelas tak 14%. Macam mana kita nak sulingkan dia? Eh kita kena buat apa? Kita kena sulingkan dia. Faham eh? Okey, settle yang ini. Okey, kemudian kita tengok asid. Asid ingat lagi tak berapa sifat asid? Ada tiga kan? Okey. Satu, asid boleh bertindak balas dengan logam, betul tak? Asid kan apa? garam dengan hidrogen gas. Ha, ini dengan bertindak balas. Bertindak balas dengan logam. Okey, nombor dua. Bertindak balas dengan base. Base. Base apa contoh? Zinc oksida. Campur dengan HCl. -E Kita akan dapat zinc klorida dengan H2O. Mana satu base? Ini base. Ini base. NaOH base tak? Base juga. Apa maksud base? Base bahan yang boleh bertindak balas dengan logam. Eh, bertindak balas dengan asid untuk asikan garam dan air. Okey, nombor tiga. Apa? Asid boleh bertindak balas dengan logam karbonat untuk asikan garam, gas karbon dioksida dan juga air. Betul? Okey, cuba kita tengok. Okey, Ni apa ni? Asid kan? Dia gantikan ni jadi apa? CH3 COO NA campur H2O. Dah belajar lah. Ini dengan base. Betul tak? Lah? Okey. Jadi sini apa? CH3 COO bracket 2 mg. Kenapa? MG. Ah, ah, CH3 COO minus mg2 plus. Jaga tau. Jaga. Okey. Campurkan dengan H2O. Jadi kena letak imbangkan. Okey, yang ini apa dapat? yang atas tu, nama dia apa? Ah namanya adalah magnesium. Ada berapa ni? 1 2 etanuat. Ni natrium. Eh okay, nama dia magnesium. Magnesium etanoat. Boleh. Okey, yang ini apa nama dia? Eh uh, ini apa ni? CH3COO kena bracket juga. Zinc. Tapi sebabkan ni zinc akan jadi hydrogen gas. Faham tak? Okey, yang ini ini dah belajar lah tajuk garam. Ha. Okey, ini adalah CH3COO Ca campur CO2 campur H2O. Ha. Imbangkan Imbangkanlah semua imbangkan. Okey, last sekali esterification. Ha. Carboxylic acid boleh berjilat balas dengan alkohol. Tapi kena ingat. Kita kekalkan sini O. Sini O. Betul? Okey. So bila kita buat dia akan jadi CH3 C O dan O ni sebenarnya eh kalau kita perhatikan O alkohol. Boleh. Campurkan dengan ah, ha, jangan lupa awak dah kerat kat sini H, awak kerat kat sini OH, masuk je sini H yang satu lagi tu OH. Faham tak? So namanya Ni bahagian ni alkohol ni. Dua. Etin. Ini satu dengan dua. Eta. Nuat. So namanya etin etan uh, yang ini pun sama. C2. H5. COO. CH3. Campur. H2O. Okay, namanya apa? Satu. Metil. Ini dua. Metil. Campur dengan satu, tiga. Berapa? Nuat. Okey. Habis. Sudah.